Kita akan cari diamond hari ni. Let's search diamond. Torch tak ada pula. Lupa buat torch tak pula. Torch tak buat. Sorry. Malas nak cari. Sudah ada kat banyak kat rumah. Itu yang malas tu. Oh ya, korang, rumah tu aku dah buat lama sebelum recording. Supaya cepat sikit. Shit, dia dah ambil bateri dah. Wah, torch ada. Torch. Torch. Nampak ni. Korang boleh buat cakul juga. Alah, dia aku pergi ni. Night time. Dah bilik ni kelihatan seperti maut. Jeez. Okay, torch.
tadi pada ngerakam sih, aku butuh banget. Naik tapi ini sejak di update macam blur sikit otak dia. Aduh, apa yang lemah tu. Korang dah tahu kenapa korang tak leave komen, tak leave like, komen lagi buat apa. Kenapa korang tak leave like semua, blah blah, kena baby aku ada. Kenapa tak leave like, tak subscribe, sedih aku dah buat ni. Saya dah menangis. Please leave like, please subscribe. I'm tak ramai views. Korang ramai views lah. Ini share lah video ni. Okay, hey, minta pula. Nak Apple. Pimpi ke? Lagi satu, power lah. Apa nama aku? Mefasaro. Nampak dia pukau ni. Ya, ye. Apa dia tengok lah, nak mati. Ambil memang dah mati dulu. Ya, ya. Wow. I even did it, Tak apa-apa sih. Sekir lah kan bateri aku tumbuk. Sekir aja jatuh duk. Dalam. Berani nak masuk. Jika kita boleh keluar kan, ngaya aku. Pickaxe. Aku ada ayu sarap. Tak sangka jadi bermuncul ayam. Siapalah spawn ni? Snorch kot. Dah aku tak kenal notch apa. Cik, peminat apa Minecraft jadi tak kenal notch? Why tak payah peminat je kau tak kenal notch? Cik, hampir. Kau mati. Dah aku rasa ni kan tadi. I will enjoy Notch, thank you. Give me a food. You are the best, Notch. Notch are the best. Sibuk. Tapi ni tak best. Orang buat game ni memang nak kena. Hey, yang buat game ni Mojang. So Notch lah buat game ni. Bukan siapa. Tak tak ada best game ni. Kau tak ada Notch. Waduh. Cik kena. Cik aku kenal lah. Cik aku kenal. Cik yang macam tua sikit tu. Dah okay. I get it. Okay guys, this is for today, I guess. Oh, tak sangka banyak barang seminggu. Yeah, power saddle. Ah yeah. Tak sangka apa aku dapat 4 je. Okay guys, lagi pun dah nak malam dah ni. Thanks guys for watching this vid. So glad guys you guys
I hope you guys enjoy, leave a like, subscribe, and whatever is good change for me. Make everyone happy, happy, happy. Book a happy fool. Yeah, happy fool. Wait, Papa, should I have a pig? Let's do it. I'm gonna upload it. Don't worry. Okay, please leave a like, comment, subscribe, whatever lah. Kalau dah banyak subs, aku akan buat special edition. Cun, aku harap kau dengar suara aku. Sebab suara aku ni pergi sepan sikit ke rumah muka macam buku rumah. Hampir. Okay guys, thanks for watching. Again, so glad you guys enjoy it. If you guys enjoy, ada enjoy. Tak tahu aku. Okay guys, thanks for watching. Thanks. Thanks for watching. Aku kentut. Okay, bye.